Saudara, sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya. Kita ke perkembangan selanjutnya. Bukan sahaja memperolehi kejayaan 6A dalam ujian penilaian sekolah rendah UPSR, malah turut menerima 9 lagi anugerah oleh pihak sekolah. Itu kejayaan adik Tejaswar Jayurajan, pelajar yang wajar dicontohi. Kita ikuti temubual wartawan Azizi Harun bersama tokoh akademik SK Seri Gombak 2. Anak sulung daripada dua beradik ini memiliki kesungguhan yang tinggi dalam memberi tumpuan kepada tanggungjawabnya sebagai pelajar sekolah. Keputusan UPSR yang diumumkan baru-baru ini membuktikan kesungguhan dan tekad yang tinggi mampu menuai kejayaan yang cemerlang. Padangkara hari Sabtu saya belajar dengan kawan-kawan 3 jam atau 2 jam. Kalau hari Isnin sampai Jumaat saya belajar kat rumah. Lepas balik sekolah 1 jam saya belajar, lepas tu saya pergi tuition. Balik 1 jam saya belajar. Lepas tu senam sikit. Mandi, lepas tu makan, belajar balik 2 jam. Dengan dorongan guru kelas Cikgu Aniza Muhammad Tahir dan guru-guru yang lain, Tejaswar meraih pelbagai anugerah, antaranya pencapaian terbaik bagi subjek matematik, sejarah, bahasa Melayu, bahasa Inggeris penulisan, di samping kehadiran 100% melayakkan beliau dinobat sebagai tokoh akademik SK Taman Seri Gombak 2 2019. Bapanya Ar Jayurajan sentiasa mendorong anaknya dengan menyokong apa saja keputusan berkaitan pembelajaran anaknya, di samping menyedarkannya kepada tanggungjawab sebagai pelajar. Darjah 2 dia terus start pengawas, dia pilih anak pengawas. Habis dia kelas pertama dia datanglah. Sampai pukul darjah 2 sampai pukul darjah 6 dia punya disiplin semua sama aje. Aliran nombor 1, kelas nombor 1, mata pelajaran semua dia skor. Dia tanya jawi pun, "Pak, saya nak tulis jawi." Saya cakap, "Kalau you boleh, you tulis." Dia cakap, "Kawan-kawan saya boleh diajar, Pak. Saya boleh Melayu, semua Melayu je." Dia kawan dia baik. Saya cakap, "Kawan, daripada you baik, you kawan dengan dia." Ahli pasukan pengakap dan kelab doktor muda sekolah yang bercita-cita menjadi seorang akaunten ini turut menitipkan nasihat kepada adik-adik yang mahu berjaya sepertinya. "Kalau kamu berusaha, kamu boleh juga memperoleh macam ni. Jangan putus asa walaupun kamu dapat C dalam peperiksaan pertengahan tahun. Kamu boleh dapat A kalau kamu usaha. Sentiasa berdoa, bertawakal." Azizi Harun, RTM.